Claro. Maggi goreng pun ada, nak? Maggi goreng, maggi goreng biasa, nak? Ah, yang biasa. Kalau tanpa ayam ni, daging boleh. Oh, kalau tanpa ayam, daging semua boleh, nak? Boleh, boleh. Dia rendam dulu, bagi lembut, nak? Online pun boleh order ke? Boleh. Kepas Food Panda. Ah, Food Panda. Mi goreng pantai, mi goreng mama dengan goreng kanak. Oh. Dah senang eh order online ni, nah. Lama dah menjual ni? Lama dah. Betul lah. Jadi ni dekat tambahan apa? Ini Amak Ahad Zoom Belur. Oh, Amak Ahad Zoom Belur.
Hari cuti hari apa? Hari Senin. Senin cuti. Buka tengah hari ya? Buka pagi berjuang buka. Berjuang buka sampai? Ya. Sampai petang? Sampai malam, tengah-tengah. Oh tu? Besar ya no? Mana 7 pagi sampai? 10 malam. 10 malam? Okey. Banyak orang ada apa? Mi? Mi goreng? Haa, mi goreng, kocok goreng. Kocok goreng lah. Mi goreng. Kocok goreng buat tak? Mi goreng, ada. Kocok goreng? Kocok goreng. Oh. Wih, anak pun pandai goreng kan anak? Anak goreng semangat sikit dah. Kau muda? Saya nak ambil kau pulak lah. Okey, okey, okey. Okey, okey. Apa benda ni anak? Alright. Kau muda ni bagus ni. Thank you.